Ini dia. Hai, Anjo. Kalau ni mana lagi? Berapa lagi boleh?
Kacana kun, sihna gual gempa mandi na, nang jek kurasa nak kau gempa, nang jek baik tapi laka tu nipu ya, ya ini nipu ya, nipu, mandi pas la jek tiye, laba laka, nari sokja awam masa lepas nang jek, ter putia mandi pa, ter inci a bide, ini ter putia bide ter inci, mai dikit abik awam nang jek tu, nang jek kah, awam nang jek wah, nang angmu nangmu syukur kau nang awam nang jek wah, angah ber, nang ber ter putia angah ter inci. Ma, ambil zaman langsung kelas terus. Ma, ni gol gupera. Tapi betul jauh pun. Nanti kita baku rasa nak kue. Jiks. Nenek. Aduh, ni cai ni bagi. Ni cai. Ni pasal ni. Ni cai. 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 Tak sah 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 botna bijuk ni, mu. Botna bijuk ni. Le. Bicara kerja macam apa pun, kerja bicara. Eh, asal ni. Hai, bijuk asal ni. Hai, bijuk. Hui. Bye bye. Cikgu, cikgu, kau dah tukar. Zul, kang, awak kau mungkin nak kau dah tukar ni. Hei, ini pun bijuk. Dia kau dah tukar. Bye bye. Sel. Ken? Kau asyik di kau dah ken. Nak ni sedih ber, nak kau ni nami nami subuh ni akan ber. Nami di selambang apa? Macam di chan batang tu. Nami pak icha pun amat jahit kau eh. Di kau chan as batang ah, amkan kau ni mana? Di kau ni dekat unyang sini nak jual cuci kau di tadi. Ada nak nak dong amung amkan ni. Nami langsung tak mungkin. Nami belakang ada langsung tak mung ber. Apa cium di nak mung amung ber? Ada nak kau di kalau nash kau cuci di. Belak jalan. Ini juga belak kau dapat. Ada belak aku sendiri sekarang. Belak kan ber. Ambil nanti dia belak coba. Ambil belak kat kamu. Hei, nak cuba? Ini bodi kau cuma bising.